Okey, ini kita tengok, ini adalah MG2. Okey, dan juga kita ada set UVW. Okey, kita ada positive cycle, negative cycle untuk U, V dan W. Okey, kita ada kat atas ni, kita ada three phase diagram. Okey, so yang ni sebenarnya berlaku di alam sebalik mata. Kita tekan rotor pedal je, kita tak perlu tahu ni pun. Dia dah coding yang siap-siap. Okey, jadi sekarang ni kita nak tengok IGBT mana yang on. Okey, pada waveform ni. Okey, sekarang ni saya bagi satu contoh. Okey, kita ada U yang colour gelap ni, kita ada V hijau cerah, kita ada W colour kuning. Okey, sekarang ni kita tengok line merah putus-putus tu. Okey, dekat waveform ni dia ada positive dan juga negative cycle. Okey, line merah putus-putus tu dia dah potong dekat W positive dan juga V negative. Tapi dekat U dia dekat kosong. Okey, so bermaksud IGBT W positif dan V negatif akan on kat sini. Okey. W positif, V negatif yang on pada line putus-putus dekat sini. Okey, boleh eh? Boleh. Okey. Now pada line putus-putus merah ni, bagi tahu saya IGBT yang mana? W positif, V U. Kita U, V, W lah. Start pada U dulu. Okay. U positif, U positif, V negatif, V negatif, W positif, W positif, U positif, V negatif, W positif. Okay. Seterusnya, okay, sini apa yang IGBT yang mana yang akan U positif, U positif, W positif, V negatif, V negatif, W kosong, U positif, V negatif, W kosong. Okay, okay. Okay. Tapi jangan risau, ini tak masuk exam. Nanti kan hari tu malam ni dia. Okay. Ini ialah pengetahuan knowledge lah, knowledge sharing lah. Okay. Okay, pada sini. U positif, U positif, V negatif, W negatif. Okay. U positif, V negatif, W negatif. Okay. Jadi switching ni berlaku sangat laju. Okay. Dia dah coding kan, siap-siap. Okey. So kita takkan nampak lah, dia memang laju sangat. Ni semasa kita tekan pedal. Tu masa kita tekan pedal. Betul. Apa yang berlaku ni? Okey. Soalan tadi. Okey. So masa kita tekan pedal, apa yang berlaku tadi kan? Okey, katakanlah pada point ni U positif, W negatif. Okey, sebenarnya ini ialah masa kita buat sine wave tu. Masa IGBT ni ialah to produce sine wave. Sine wave ni akan bagi ke MG2 untuk menggerakkan kenderaan. So bila kita tekan pedal, dia akan bagi IGBT mana yang on pada waktu tu, dia akan pusingkan tayar. Jadi input tu, input dia, input, okay. Pada pedal tu, input apa yang bagi sebenarnya? Dia akan bagi input bagi ke kita punya MG ECU. Okey. And then dia akan start switching lah. Dia akan ambil power daripada high voltage battery DC, convert daripada AC untuk pusingan kita punya MG2. Maksudnya kalau pedal rotor tu, signal lah pengen bagi bentuk dia tukar DC AC ni. Dia just nak tukar aja ni. Dia switching. Okay. Input signal mesti dalam bentuk sama ada voltan ke ataupun arus. Okay. Dia pada rotor sensor tu, pada rotor sensor tu dia akan bagi dia akan bagi pass lah, dia bagi pass lah. Okey, selalunya dia bagi pass dalam PWM. Laju je. Okey. Arus lebih baik kan? Yang tu saya tak sure. Bila kita regen,
Okey, bila kita regen, dia tidak melalui IGBT, dia akan lalu diod. Okey, tapi konsep yang sama. Okey, so bila you lepas rotapedal, MG kita ni jadi generator. Okey, cuma dia akan lalu dekat dalam diod. Okey, so kita tengok diod yang mana yang akan dia lalu. Okay, so pada point ni, diod yang mana dia akan lalu? V positif, V positif, V negatif, U kosong. Okey. Okey, ini yang masa dalam keadaan regen eh. Okey. So dia lalu dekat diod, dia tak lalu dekat IGBT. Okey. Okey, jadi diod yang mana? V positif. Okay, so semua faham lah. Ini okay. Pergi ke super kapasitor dia lah. Okay, yang ni dia akan pergi ke super kapasitor, balance dia akan pergi ke high voltage meter. Okay. So itu sahaja teori untuk pagi ni. Okay, so kita akan turun ke bawah. Okay, one full day ni untuk kita buat sesi practical. Ada apa-apa nak tambah? Andy? Saya nak tanya balik soalan tadi yang pasal pedal. Saya tak berapa dengar dari belakang. Dia cakap bila kita input dengan pedal, signal apa yang sebenarnya dia bagi pada power high voltage AC? DC. DC. Yeah. For example, okay. Bila signal banyak bentuk kan, sama ada dalam current. Selain mesti bagi dalam data digital ke analog yang dia bagi tepat. Digital. Digital. So dia. So kalau you. So kalau you imagine kita punya pedal dia macam potentiometer. Dia variable resistor. Potentiometer dia macam variable resistor. Lagi you tekan, lagi dia lagi besar lah dia punya tukar dia punya signal. So bila sampai dekat ECU, dia dapat signal tu, dia akan instruct BMS untuk bagi current berapa besar untuk pergi dekat motor untuk bagi dia laju ke lambat lah. Ya, jawab. Ada jawab di usaha. Maka potensiometer maksudnya data resistor kan. So kita punya V sama IR tu atau VI tu lah. Bukan itulah kan. Kurang macam tu.